<laughs> Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tonton dan perempuan janganlah terlalu serius. Tenanglah pelan-pelan. Orang Sabah bilang pelan-pelan bakal. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekali lagi itu adalah tagline untuk channel ini. Bagi yang pertama kali bersama-sama dalam channel ini. Itu adalah tagline untuk channel ini. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, Datu Seri Najib Tun Razak telah dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit yang sekarang ini bergantung sepenuhnya kepada budi bicara hakim yang arif lagi bijaksana di Mahkamah Persekutuan. Manakala isteri tercinta beliau pula, Datin Sri Rosma Mansur pastinya sekarang ini terkapai-kapai kepanasan kerana turun naik mahkamah ah panas bukan kerana apa tapi panaslah kan turun naik mahkamah penatlah tu iyalah <laughs> kalau kamu setuju dia turun naik mahkamah penat ah kamu bagilah komen dia memang penat ataupun denyut tadi suara rakyat bergema di channel ini atau apa sajalah komen ah, Kesian kasihan jugalah saya pun agak kesian juga dengan datin sri rosma mansur ni kerana dia sudah tua tuan-tuan dan puan-puan dia sudah tua dan perlu naik mahkamah tetapi <laughs> Itu semua konsekuens. Namanya konsekuens. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Datin Sri Rosma Mansur kalah lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Kali ini kalah di mahkamah. Aduh, dah banyak kali kalah Datin Sri Rosma Mansur ni. Semua permohonan-permohonan Datin Sri Rosma Mansur semua kalah. Ha, ah, kecuali kes uh, apa di pak tu uh, baru dong menang. Tapi yang ini kalah lagi. <laughs> kalah lagi tuan-tuan dan puan-puan. Kalah nak minta gugurkan uh, uh, Gopal Sri Ram pun kalah. Yang ini pun kalah lagi. Tuan-tuan dan puan-puan disahkan oleh mahkamah. Datin Sri Rosma Mansur kalah. Rosma Mansur gagal di dalam percubaan kedua. Oh rupanya ini percubaan kedua. Percubaan pertama kalah, percubaan kedua kalah lagi. Ah, jawapan ketiga tak tahulah kalah ke menang ke. Tetapi yang pasti, disahkan Rosma Mansur telah gagal dalam percubaan kedua untuk menarik balik hakim dalam kes pengelakan cukainya dan pengubahan wang haram, tuan-tuan dan puan-puan. Aduh. Ingatkan Datuk Seri Najib Tun Razak saja yang ada kes pengelakan cukai. Rupanya Datin Sri Rosma Mansur pun ada juga. Oh, 8 kali 3 rupanya orang ni. Pengubahan wang haram juga Datin Sri Rosma Mansur telah didakwa. Apapun tuan-tuan dan perempuan, sekali lagi saya percaya kepada keputusan mahkamah. Yang Arif lagi bijaksana. Saya kongsikan kepada tuan-tuan dan perempuan laporan tersebut. Datin Sri Rosma Mansur telah gagal dalam percubaan keduanya untuk menarik balik Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan daripada mengetuai kes pengubahan wang haram dan pengelakan cukainya. Saya senang saja tuan-tuan dan puan-puan. Kalau tak salah, tak payah takut. Siapapun hakim, siapapun apa juri kalau tak salah, tak payah takut. Kecuali ada memang perasaan takutlah. Tak tahulah kenapa takut. Tetapi dan ialah mungkin ada alasan-alasan tertentu Yang menyebabkan Datin Sri Rosmah Mansur takut Untuk Muhammad Zaini Mazlan Hakim mahkamah tinggi untuk menjadi hakim perbicaraannya Okay, so Okay lah, tak apalah Tetapi malangnya Datin Sri Rosmah Mansur gagal untuk percubaan kedua kali ini Hakim Zaini ketika menolak permohonan itu pada Isnin Iaitu 25 April berkata permohonan kedua Rosma Mansur adalah serupa dengan permohonan pertama yang ditolaknya pada 14 Disember. Sama. Oh, Permohonan ini adalah berdasarkan permohonan pertama. Iaitu hakikat bahawa saya adalah hakim yang mempengurusikan kes solar. Permohonan bagaimanapun kini... Pemohon, maafkan saya, pemohon bagaimanapun kini telah berusaha memasukkan dua lagi kes yang telah saya ketuai iaitu pembangunan One, uh, pembangunan One Malaysia Development Berhad, OneMDB, kes pelucutan hakkan dan kes audit laporan gangguan OneMDB. Apa yang telah dilakukan oleh pemohon dalam memasukkan dua kes tambahan ini adalah untuk menambahkan lagi warna pada permohonannya. Pada dasarnya, bagaimanapun alasan yang dikemukakan adalah serupa dengan permohonan yang sebelumnya kerana ia berkaitan dengan penglibatan saya dan keputusan yang dibuat dalam kes ini jelas hakim tersebut. Hakim Zaini berkata kes-kes ini sepatutnya dimasukkan dalam permohonan menarik diri pertama jika Rosma Mansur merasakan ia berkaitan dengan permohonannya kerana dia sudah tahu mengenainya katanya kepentingan awam menuntut bahawa mesti ada muktamad untuk litigasi dalam uh, dalam itu pihak tidak boleh dibenarkan untuk membicarakan isu yang sama berulang kali tambah hakim tersebut tuan-tuan dan puan-puan bagaimanapun peguam Rosma Mansur memohon penangguhan permohonan itu kerana beliau bercadang untuk merayu terhadap keputusan itu ...yang diberikan oleh Hakim Zaini. Alamak, tangguh lagi. Okey, tak apalah. Itu adalah proses mahkamah. So, jangan marah. Tuan-tuan <laughs> dan perempuan, justru tarik perbicaraan... ...permulaan kes pengelakan cukai dan pengubahan wang haram... ...Rosmah pada Kamis ini telah dikosongkan. Semasa penghujahan pada 2 Mac untuk tawaran kedua Rosmah... Untuk menarik balik Hakim Zaini, pihak pembelaan berhujah terdapat bahaya berat sebelah dengan Hakim Zaini mengetuai kes itu. Memandangkan beliau telah mempengerusikan kes lain yang melibatkan Rosmah dan ia mungkin mempengaruhi fikirannya dari masa ke semasa. Peguam itu merujuk kepada perbicaraan rasuah sebanyak 1.25 bilion solar hybrid Rosmah dan perbicaraan gangguan laporan audit 1MDB yang melibatkan suaminya iaitu bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak Muhammad Zaini juga mendengar kes pelucutan hak 1MDB melibatkan Datuk Seri Rosmah Mansur Najib Razak dan beberapa ahli keluarganya yang menurut uh, Rosmah turut memetik sebagai kes untuk menyokong permohonannya dalam jawapannya kepada hujah pembelaan, timbalan kanan pendakwa raya Datuk Seri Gopal Sri Ram berhujah bahawa permohonan itu cacat maut dan penyalahgunaan proses kerana ia sama dengan permohonan gagal yang pertama. Ketika menyampaikan keputusannya pada hari Isnin, Hakim Zaini juga berkata, beliau bingung bahawa kes pelucutan hakan 1MDB disebut kerana beliau telah menolak kes terhadap Rosma dan keluarganya. Bagi perbicaraan gangguan laporan audit, beliau menambah bahawa kes itu langsung tidak membimbangkan Rosma Mansur. Dalam kes pengelakan cukai dan pengubahan wang haramnya pula, Rosma menghadapi sebanyak 17 pertuduhan membabitkan 7.1 juta ringgit Malaysia yang didakwa dipindahkan ke akaun bank pribadinya di antara 2013 dan 2017. Pertuduhan itu dirangka di bawah pencegahan pengubahan wang haram, pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001. Di bawah lapan pertuduhan yang pertama, dia didakwa terlibat dalam pengubahan wang haram dengan terlibat secara langsung dalam transaksi membabitkan hasil aktiviti yang menyalahi undang-undang berjumlah 1.1 juta ringgit Malaysia yang dimasukkan ke dalam akaunnya. Bagi pertuduhan yang ke-9 sehingga ke-12, Rosma didakwa terlibat secara langsung dalam 227 transaksi yang membabitkan hasil aktiviti haram yang berjumlah 6 juta yang turut dimasukkan ke dalam akaunnya. Hui banyak ni. Pada pertuduhan ke-13 sehingga ke-17 pula tuan-tuan dan perempuan, dia dituduh terlibat dalam pengubahan wang haram dengan gagal memfailkan penyata jumlah wang yang dipositkan ke dalam akaunnya seperti yang dikendaki di bawah Akta Cukai Pendapatan 1967. Sementara itu, mahkamah itu juga menetapkan pada 24 Mei 2022 ini untuk pengurusan kes permohonan Rosmah Mansur untuk menarik balik bekas hakim mahkamah persekutuan iaitu Gepal Sri Ram daripada mendakwa kes itu. Dia memohon penarikan diri pada Januari tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan, Artikel ini telah dikeluarkan di dalam satu dalam satu blog ataupun laman web antarabangsa terkenal dan memang mempunyai fakta yang tepat iaitu daripada dhmarkets.com. Tuan-tuan dan puan-puan, dikeluarkan di dalam dhmarket.com 25 April 2022 dengan tajuk Rosmah gagal dalam percubaan kedua untuk menarik balik hakim dalam kes pengilahkan cukainya dan juga pengubahan wang haram. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share, komen banyak-banyak dan share kepada kawan-kawan. Kita jumpa lagi. Selamat Hari Raya Malaysia. Bye-bye.